sebarang cubaan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob untuk mengelak usul undi percaya di Dewan Rakyat mungkin mendatangkan kesan buruk hingga beliau diserang dengan hebat, kata dua penganalisis politik. Awang Azman berkata yang di-Pertuan Agong telah bertitah secara jelas supaya usul itu dibentangkan bagi membuktikan beliau mempunyai sokongan majoriti. Dia mengulas kenyataan Peguam Negara Idrus Harun yang berkata tidak ada keperluan untuk Ismail membentangkan usul undi percaya di Dewan Rakyat. Idrus berkata sekiranya keabsahan Ismail sebagai Perdana Menteri masih perlu diuji oleh mana-mana pihak selain daripada baginda, ini bermakna kuasa mutlak agong boleh diatasi oleh pihak lain. Awang Azman berkata dia terkejut dengan kenyataan Idrus itu yang mengatakan usul undi percaya boleh mengatasi kuasa mutlak agong. Awang Azman berkata Ismail mungkin memberi tekanan terhadap hubungan antara istana negara dan kerajaan sekiranya beliau tidak akur dengan titah agong. Dia menasihatkan Ismail supaya tidak menangguhkan pembentangan itu kerana beliau mungkin masih mempunyai sokongan daripada 114 ahli parlimen menerusi akuan berkanun SD yang dihantar kepada agong selepas peletakan jawatan Muhyiddin.